Bruder. Atsch! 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 Jess, jantung duduk lagi. Lanjut. Atsch! Atsch! Lemaskan. Barisan. Mundur belakang. Ach. Tangan. Tetap posisi stand. Ach. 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 Barisan lurus lagi, rapi. Mundur belakang. Ach. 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 Mundur. Ach. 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 Ya, lemaskan. Kaki jangan terlalu buang rata, seis sedikit kakinya. Keras lagi. Ach.
Posisi tangan harus cepat tahan. Tetap tangan itu. Kuat lagi. Ganti. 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 Berikut. Guess.